I have two questions. One is regarding the police have said that you make a wrong accusation regarding Teo Beng Hock's death. First year of the year. Waited too long already. Too long. No, since last year. I think we all stand by what we say. We all stand by what we say. And I said in my speech during the Pakat Rai convention, if the police, this Wenghao wants to play politics, I think I leave it for the people to judge whether they should be playing politics or should be carrying out their duty to fight crime. What I say is based on the testimony of the findings, initial findings that were actually reviewed by the pathologist, the Thai pathologist. I don't think I'm the first person or the only person to have said that. Many others have said that. But if the police wants to play politics, instead of fighting crime, I think let the people judge. But if the police in Serangoon wants to, as I said, play this type of political games, then I don't think that the government will be able to achieve its key performance index of reducing crime. I think that should be the primary objective of the police. Instead of spending time, resources, going after legally elected representatives, I think, as I said, they should be focusing on their duties to fight crime. Have the police taken a statement from you so far? Nothing so far. Dan satu lagi lah tentang itu siasatan pihak polis Selangor. Saya nak sebut satu lagi lah tindakan polis Selangor untuk membuat laporan ke atas Ahli Exco Negeri Selangor, Uyan Anwar, kerana mengugut polis. Ini yang saya baca bila saya balik lah. Saya rasa saya amat terkejut dengan kenyataan polis bahawa mereka rasa diugut dan diancam oleh kerana kenyataan daripada YB Uyang Anwar. Hanya satu kenyataan mereka rasa diugut. Kalau begitu, saya pun tak tahu macam mana mereka berani berdepan dengan penganas-penganas dan juga penjahat-penjahat dan juga penjenayah-penjenayah. Kalau satu kenyataan mereka pun sudah rasa diugut. Dan saya rasa tidak mustahil dan tidak hadanlah mengapa indeks jenayah kita atau kes-kes jenayah kita masih berleluasa. Saya tahu bila saya buat kenyataan ini, pihak polis akan ambil kesempatan untuk kenakan saya balik. Tapi saya memang sudah biasa sikap polis nak kenakan ke atas pihak yang tidak bersalah. So, saya rasa itu pihak polis mestilah lihat dalam aspek keadilan dan juga dari aspek undang-undang. So, kalaupun ini polis nak dengan sendiri buat siasatan, dengan sendiri buat laporan polis, sekarang tak perlu parti lawan atau UMNO buat laporan. Sekarang UMNO pun tak payah buat laporan. Polis sendiri boleh buat pelaporan. Jelas sekali, polis di Selangor telah jadi alat kepada Barisan Nasional. Please come.